merdeka. Merdeka timbul lepas pada negeri kita diberi merdeka, diberi pada kita mereka sendiri. Itu jalan. Orang putih balik kampung dia, negeri kita diperintah oleh rakyat Malaysia. Itu kita panggil merdeka. Dalam Islam sebut bahawa merdeka ni bukan orang putih hanjur, bukan Perancis hanjur, bukan Itali hanjur, negeri-negeri jajah. Islam sendiri menganjurkan manusia mesti merdekakan diri dia, kalbu dia daripada kufur dan nifaq. Islam menyebut bahawa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ini tonggak kemerdekaan orang Islam. Melayu Muslim, Cina Muslim, Inggeris Muslim, dia mesti pelepah diri dia daripada gangguan syaitan, daripada gangguan manusia-manusia yang perangai macam syaitan. Minal jinnati wan nas. Tuan-tuan baca Quran, ujung Quran itu disebut qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bila kita buka Quran ayat hak balik mula sekali surah Fatihah mengandungi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu ayat pertama kita buka Quran. Ujung sekali ialah qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jannati wan nas. Kedua-dua ayat dalam kedua-dua surah ni mula Quran di akhir Quran mengajak manusia merdekakan diri dia, merdeka kalbu dia, kaki tangan dia, muridah dia daripada mengikut al-maghdubi alaihim wa ad-dallin, dan mengikut al-jannati wan nas. Tafsir Al-Quran pengguru Ni Abdul Aziz Ni'mat, kini di pasaran terbitan Alim Rabbani.